Okay, alhamdulillah sekarang ini saya berada di kawasan Permatang Pauh. Tengoklah mendang begitu cantik tu. Ha, masya-Allah. Jangan tengok saja, jangan lupa anda juga harus usahakan, perjuangkan supaya semua petani kita mendapat hasil yang lumayan setimpal dengan usaha dan segala penat jerih mereka. Okay, alhamdulillah. Kita akan pergi untuk sesi program memberi bantuan seterusnya. How do you stop this? That one. Darjah 4 ah. Okey. Ya. Hanya internet je. Saya tak dapat SIM card. Jadi kena guna mungkin apa dia panggil? The ayah punya handphone ke apa ke untuk internet connection kan? Ah. Pasal kami masih apa dia? Ada data sendiri. Okey. Because kadang-kadang kita orang tak dapat nak settle bab tu kan? Ya. Baik. Macam mana? Alhamdulillah. Take care. Tak lihat. Ha? Make sure tau. Sampai perform 5 pergi universiti. Pasal kalau tak pergi universiti, gaji rendah sikit. Kalau pergi universiti, gaji mudah sikit lah. Ha? Alright. Take care. Oh. Dia bagi online class kan? Banyak kan program? Okay, so all the best. And oh, okay, gambar. Okay, gambar. Ada mask juga ni. Ta-ta-ta. Okay, tapi kena basuh dulu, okay? Pasal, yes. Ya. Mas sekali ni. Oh, mas. Ayah dia pun. So, subject favourite? Ayah. Subject favourite? Science. Science, wow, not bad. Make sure lah buat homework semua. And then kalau internet, mungkin kena dapatkan ayah punya phone. Nak kena guna internet. Internet dia, ha. Pada SIM card lagi. Ha, jadi kena cari SIM card lah kan. Kami tak sempat dapat. Yes, boleh guna kan. Dia control sikit. Then kena make sure buat homework semua lah. Ha? Nama siapa? Siti Nuzulaika binti Mubarakin. Okay, nak panggil mana? Panggil Siti boleh? Nuzulaika boleh? Okay. Terima kasih. Apa, sama-sama. Ini mask. You suruh basuh. Lepas basuh pakai tau kalau keluar. Okey? Okey. Jaga kemudahan. 外面给你口罩，叫你戴口罩。我知道 ，I know, I know. Okay. Aunty punya anak tahu cakap Mandarin, but I only know 一点点. So you make sure game 20% only. 80% homework boleh ya? 88%那个效果。 Exam lah kan? PT3 lah. Tapi duduk, it's okay. Sekolah mana? Bandar Perda. Okay. Adik-beradik berapa orang? 4. 4. Okay. Yang first. Wow. Nanti kan, apa tu, memang jangan gaduh dengan adik-beradik lah. Dalam ni ada mask juga. Okay. Kalau bantu mak basuh mask, pakai mask tu, kain. Lepas tu internet je. Mungkin kena pinjam mak punya SIM card dah. Kan, atau pengguna internet connection tu boleh ke? Lepas tu? Adik sekolah rendah dia berkongsi dengan adik. Dua orang sekolah menengah. Okay. So, kongsi-kongsi tau, jangan gaduh. Nah, promise. Main game tak boleh. Ni abang oi, game boleh main 20 minit je. Dalam seminggu kalau homework dah siap boleh tak? Pasal kalau main game setiap masa mampu lah kan? Tolonglah. Aunty banyak marah anak-anak. Anak-anak dalam sekolah. Ha, game ni kita tak boleh main setiap masa tau. Nanti akan terganggu kita punya pembesaran otak. Jadi kita kena main 20% sikit-sikit. Lepas tu kena buat homework. Lepas main tu tengok kat luar. Tengok kat jelapang padi ke, bendang ke. Relax mata, okay? Tengok jarak jauh. Nampak tak pokok sana? Nampak tak jauh? Pokok sana kan? Ha, lepas tu bawa balik. Macam tu. Boleh tak janji nanti? Bagi siku kat. Ha, bagi siku kat aunty Sat. Ha, ni mas kena basuh dulu. Jangan pakai macam tu lah. Okay. Nama adik apa ni? Alia. Alia dah tak jauh apa sekarang? Jam 4. Alia jangan lupa tau, okay? Kalau cikgu bagi homework, tolonglah buat. Janji dengan aunty, jangan main 100%. Lepas tu tak ada gaduh. Kena ada jadual dengan adik. Nah? Pasal ada 4 orang kan, jadi dua-dua boleh share lah. Okay, kan? Alhamdulillah lah.
Ya ke. Buat cap gomeh, dia minta bantuan sikit. Thank you. Ha. Jangan blok my TKC. Jangan baling my duit. Sikit-sikit saja, ampau saja, suka-suka saja sikit. Tanya, boleh angkat ke? Berat sikit. Boleh ambil-ambil tangan ni. Okay. Ini tak boleh ambil. Faham. Jangan lupa fizio. Bila ada masa, buat fizio sikit. Okey. Jalan pun sesak. Okay, thank you. Take care. Ini sikit-sikit sajalah, okay, Chinese New Year. Ya, kongsi pacai. My God, thank you. Thank you for choosing Tong Centang. Take care. Ya, alhamdulillah kita ada beri sedikit limau kan, kerana ramai masyarakat Cina yang terdapat menyambut Tahun Baru Cina. Sedikit sagu hatilah untuk sama-sama menyemarakkan semangat sempena kongsi facai. Jadi kita lakukan sedaya mungkin untuk meraikan mengikut cara yang selamat, SOP yang ditetapkan. Semua jangan lupa kekal selamat, insyaAllah.